satu game lah habis. Oh, fake move. Bang fake. Loh, loh, loh. Ui, loh lah, kosong loh. Tinggi, babe. Siapa ni? Siapa ni? Oh, ada. Nice, nice, nice. Wow, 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 wow. Baik, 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 baik. Mendam. Ten, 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 ten. Jadi ya, jadi ya. Jadi kan. Ten, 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 ten. Oh, lo, lo, ada. Hei, oh, lawan lawan kafe. Oh, oh. Come lagi. Double, double, double. Double. Ten, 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 ten. Eh, terlepas kan? Baik sih. Eh. Oh, lupa masuk. Okay, foul. Dari seorang kan defense ya? Defense. Dia unstop tu. Saya tak endang. Endang lah, game over tu. Asal boleh. Tapi barang ni besar. Skill buat kan. Ui, lambat tu kita. Oh. Ui, rimah tak rapat tu. Man, man, man. Siapa, siapa, siapa? Nombor 6. Mana boleh? Yo, mana boleh? Yang pas straight tu. Tak jadi lah. Oh, macam. Tanya aku. Tanya aku. Come on guys. Boleh ice ten, tu. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Oh, Afi. Adam tak ada bawa bola sini. Sini, sini. Oh. Ten, ten. Alfi. Oh, oh. Oh. Oh, nice pass. Ah, oh, game over. Oh no. Not yet. Not yet. Amo. Wait, trap. We trap bro. Trap bro. Ada. Ada. Oh, ah. Pas, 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 pas. Ish, nice tu kan ni. Oh, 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 that's nice.